Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan lagi kepada perbincangan kita berkenaan dengan sifat-sifat kepimpinan untuk abad 21. 21 sifat semuanya, tapi saya kali ini yang ke-18 lah. Ya. Tapi sifat ini bukan setakat abad 21 saja sebenarnya, sebab dia berdasarkan Quran dan hadis. Maknanya dia akan berlaku sampai abad-abad yang berikutnya sehinggalah akhir zaman. Ya. Jadi yang ke-18 ini adalah tindakan cermat lawan tindak balas. Maknanya respon versus react. Ya, kan? Jadi kadang kita react, ya, cepat react. Ya. Bila timbul orang provoke, kita react. Ya. Jadi ini satu masalah besar. Kalau seorang pemimpin yang mudah react, yang mudah bertindak balas hanya dengan provokasi, ini bahaya. Kan? Boleh membahayakan diri dia, bahkan membahayakan kalau dia negara, memimpin negara, membahayakan negara dia lah. Ya. Jadi seorang pemimpin dia perlu bertindak cermat. Ya. Maknanya dia kena respon dengan baik lah, bukannya react. Ya. React ni bahaya. Reaction ni cepat, ya. Cepat tapi bahaya. Kan. Mari kita lihat bagaimana cermatnya Rasulullah bertindak. Ya. Kita tahu kan, pada tahun 10 kenabian itu Abu Talib meninggal. Kan. Siti Khadijah pun meninggal dunia juga. Orang ni adalah orang yang amat penting yang dalam dakwah Rasulullah, sebab dia penyokong kuat. Ya. Dua-dua penyokong kuat. Tiba-tiba Allah tarik kedua-duanya meninggal. Ya, kan. Dan apa lagi apabila tak ada ni, orang-orang Mekah lagilah, kan, lagi hentam lagi kuat Rasulullah, kan. Jadi Rasulullah dalam keadaan tentangan yang begitu kuat, dia pergi ke Taif. Ya. Taif ni di sana ada satu kaum lah, kan. Tak silap saya Bani Saqif. Ya. Bani Saqif. Ya. Dia ni ada hubungan dengan bapa dia lah, Abdullah, kan. Jadi dia pergi sana dengan harapan dapat perlindungan lah, dapat sokongan daripada Bani Saqif, kan. Dia ditemali oleh hamba dia lah, Zaid lah, kan. Zaid bin Harisah. Ya. Tapi sampai kat sana dia tidak dapat apa yang diharapkannya, kan. Diorang tu macam mencemuh dia, kan. Bahkan supaya dia minta jangan benda ni dibagi tahu kepada orang lain, rahsiakan kedatangan ini, itu pun tidak diperkenankan lah. Ya. Jadi bahkan dia disuruh, kan, dilempari, ya, disuruh orang-orang Taif tu menyuruh anak-anak budak-budak nakal melempari Rasulullah, kan. Padahal Rasulullah jalan jauh tau. Mekah ke Madinah ni bukannya, daripada Mekah ke Taif ni bukan dekat, ya. 91 km lebih kurang. Dan jalannya bukan rata, gunung ganang, ya, gunung ganang. Saya tunjukkan gambar dekat belakang ni, ya. Saya pergi naik bas lah, highway, kan, cantik. Tapi zaman Rasulullah bukan ada highway macam ni, dia jalan kat gunung-gunung tu, kan. Jadi itulah, tapi sampai kat sana dia dicemuh, dilempari, kan. Sampaikan Zaid bin Harisah cuba melindungi diri Rasulullah lah, kan. Jadi dia pencedera, kan. Akhirnya Rasulullah duduklah di sebuah kebun anggur, berlindung kat situ daripada panas, kan. Dan dia berdoa kepada Allah SWT, kan. Tapi ni kat situ tu rupanya ada hamba tuan kebun tu nampak dia ni rupanya agama Kristian lah, kan, agama Kristian, dan dia dengar Rasulullah berdoa menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim tu, dia pun heran, kan, dia tak pernah dengar lagi ucapan ni. Namanya Adas. Adas ni hamba kepada tuan tu lah. Dia kata kalimat ni biasa disebutkan orang negeriku, Rasulullah SAW. Dia tanya apa ni, kan. Rasulullah kata ini biasalah kat negeriku, kan. Bukan. Adas yang bertanya, kan, kalimah itu biasa kan disebutkan, ditanya, kan, adakah kalimah itu Bismillah itu biasa disebutkan oleh negerimu, kan. Lalu Rasulullah bertanya, dari mana asalmu? Apa agamamu? Kemudian Adas jawab, aku adalah Nasrani daripada Ninawi, kan, Niniwa, kan. Kemudian Rasulullah kat situ dah tempat orang yang soleh, Yunus bin Matta. Kan Adas bertanya lagi, kan, apa yang kau tahu pasal Yunus bin Matta? Rasulullah pun menjawab dengan membacakan cerita Nabi Yunus dalam Quran, ya. Kerana ada Adas ni hamba tu terus masuk Islam lah, kan. Jadi kemudian Rasulullah pergilah meneruskan perjalanan dia balik itu sampai dekat Karnul Manazil. Karnul Manazil ni
dia berdoa kan, dia berdoa pada Allah SWT pada waktu itu. Tempat ni siapa orang daripada kalau naik bas ataupun naik kereta, naik kenderaan daripada Taif nak pergi Mekah mesti akan singgah di Qarnul Manazil ni kan. Sebab kat situ boleh kita berniat ihram, biasanya masjidnya pun agak bagus, tempat bilik airnya bagus. Selalu orang mandi-mandi kat situ lah. Mandi ihram, pakai baju ihram, terus ke Mekah buat umrah lah kan. Dia sampai kat Qarnul Manazil ni, dia berdoa lah. Tiba-tiba malaikat datang, Jibril dia bersama dengan malaikat penjaga gunung. Jadi malaikat penjaga gunung tu tawarkan kepada Rasulullah, aku boleh angkat gunung-gunung batu ni, hempapkan kepada orang Taif tu. Kan, gunung batu. Siapa yang pernah berjalan tahulah macam mana gunung batu tu kan. Bukannya gunung batu tu kecil-kecil, besar. Besar gunung batu tu, malaikat tu boleh angkat pergi hempap pada penduduk Taif kan. Tapi Rasulullah kata jangan kan. Dia kata apa? Bahkan aku menginginkan semoga Allah berkenan mengeluarkan dari anak keturunan mereka itu generasi yang menyembah Allah semata-mata kan, tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun ya. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim ya. Jadi macam tu kan, kalau kita sedang marah macam tu kan, kena bantai, kena sampai berdarah, kena baling kan, tiba-tiba dapat tawaran, kita hentam je orang tu kan, kita mesti reaction kita bagus tu kan. Tapi Rasulullah kata jangan kan, aku mengharapkan supaya anak-anak mereka nanti masuk Islam ya. Ini menunjukkan respon yang sangat baik lah kan, yang telah ditunjukkan oleh Rasulullah SAW kan. Jadi begitulah seorang pemimpin kan, kadang-kadang nampak kalah kan, nampak macam kalah, macam kes Rasulullah, macam dia apalah, humiliate kan, dia dicemooh kan, diperbodohkan, diolok-olokkan, tetapi Rasulullah biarkan kan, sebab satu hari nanti mereka ni akan menjadi penyokong kuat kepada Rasulullah SAW kan. Satu lagi dalam hal respon react ni perdebatan. Kadang-kadang kita bila orang debat kita pun react, lawan balik kan, nak lawan balik. Tak puas hati kalau kalah, tak apalah, nak lawan lagi kan. Ini pun tak boleh lah kan. Rasulullah bukan tak benarkan tapi tidak menggalakkannya lah kan, berdebat ya. Rasulullah bersabda kan, ini riwayat Abu Daud dan juga Tirmizi ya. Aku akan menjamin rumah di tepi surga bagi seorang yang meninggalkan perdebatan meskipun benar. Walaupun dia benar, dia tahu dia betul, orang tu salah. Elakkan. InsyaAllah akan dapat rumah banglo lah kan, di tepi surga. Kan, tepi surga pun dah sadar kan. Aku juga menjamin rumah di tengah surga, dari tepi surga. Nah, di tengah surga bagi seorang yang meninggalkan kedustaan walaupun bersifat gurauan. Tadi tepi, yang ke tengah pula kan. Kadang-kadang kita dalam berdebat tu kita suka berdusta kan. Kita berdusta kan, nak tegakkan benang basah lah kan kadang kan. Jadi walaupun hanya gurauan tak boleh kan. Kalau kita tinggalkan, Allah bagi Rasulullah menjamin sebuah banglo besar lah di tengah surga. Dan juga aku menjamin rumah di surga yang paling tinggi bagi seorang yang berakhlak baik kan. Jadi itu dia. Jadi seorang pemimpin ni elakkanlah banyak berdebat ni kan, sebab berdebat ni boleh menyebabkan kita react dan bahkan sampai boleh berbohong untuk menegakkan benang basah lah kan. Mari kita lihat Nabi Sulaiman ya. Nabi Sulaiman ni pun satu lagi orang yang reaction dia punya respon dia sangat baik lah ya. Jadi ketika burung hudhud kan ya, cerita burung hudhud ni burung belatuk lah kan. Satu hari tu Nabi Sulaiman kumpulkan semua dia punya jentera pentadbiran, jentera kerajaan dia lah kan, termasuklah tentera dah kumpulkan semua dalam satu majlis. Didapati burung hudhud tak ada kan. Kita ingat ya, Nabi Sulaiman ni dia punya jentera pentadbiran dia bukan manusia je ya, termasuklah jin, binatang, burung semua ada lah kan. Nampak burung hudhud tak ada lah. Kalau macam kita kat Putrajaya tu kan, kalau satu awal bulan tu ada berbaris semua kan, Perdana Menteri membagi ucapan dululah kan. Gitulah agaknya Nabi Sulaiman pun kumpulkan semua pegawai-pegawai utama dia, tengok burung hudhud tak ada. Jadi bila dia nak marah ni, nak sembelih je burung hudhud ni kan, nak bunuh orang kan. Tapi bila burung hudhud datang, dia tanya apa yang kemudian kena lambat, dan burung hudhud ceritalah dia dampak sebuah kerajaan yang dipimpin oleh seorang perempuan, tapi dia tidak menyembah Allah lah kan. Jadi Nabi Sulaiman pergi arahkan lagi burung hudhud ni, pergi tengok balik kan apa sebenarnya kan, dan akhirnya dapat report yang jelas, dan akhirnya
Nabi Sulaiman hantar surat, suruh burung hudhud bawa surat mengajak Ratu Balqis beriman pada Allah lah. Kemudian perhatikan kan. Dan itulah dia kan macam mana Nabi Sulaiman tidak react burung, nak bunuh dah burung hudhud ni kan, nak sembelih je, tapi tak jadilah kan. Akhirnya dia dapat maklumat yang dalam dan akhirnya telah mengajak Ratu Balqis. Ratu Balqis pula apabila mendapat ajakan daripada Nabi Sulaiman ni, kalau ikut dia punya menteri-menteri kata, kita ni negeri gagah, lawanlah, perang kan, perang lawan. Tapi Ratu Balqis dia cermat kan, dia tidak react, tidak marah lah, tidak react. Akhirnya diantarnya utusan dengan hadiah yang banyak lah kepada Nabi Sulaiman kan. Kita tahu akhirnya Nabi Sulaiman pun tolak hadiah tu dan ajak Balqis datang. Dan kita tahu akhirnya Balqis datanglah kan, datang ke Palestin, ke istana Nabi Sulaiman kan. Dan kita tahulah macam mana dia lihat Nabi Sulaiman, istana Nabi Sulaiman tu begitu hebat. Dan akhirnya kita lihat masa tu juga sebelum dia sampai, Nabi Sulaiman perintahkan dia punya jentera pentadbiran dia bawa istana singgasana Ratu Balqis sebelum dia sampai. Dan akhirnya seorang yang cerdik tu dapat angkat dalam sekelip mata kan. Maka kita lihat pula Nabi Ayub. Nabi Ayub ni pun ada juga cerita yang menarik ya. Siapa yang pernah pergi ke Sanli Urfa di Turki boleh tengok makam dia kan, boleh tengok makam dia, boleh tengok masjid dia ya. Kan. Jadi ketika dia sakit ni, dia ni orang kaya asalnya, Nabi Ayub ni orang kaya, tapi akhirnya dia sakit, habislah dia punya kekayaan pun habis, anak-anak pun ada yang mati, ada yang meninggalkan dia semualah kan. Jadi dah tak ada duit, isterinya bekerja, nak dapatkan duit bekerja. Jadi apabila dia nampak isteri bawa duit tu, dia marah. Dia marah tu, dia kata dia nak cambuklah isteri dia ni kan. Tapi nak cambuk 100 kali, bukan sekali, 100 kali, banyak kalilah kan. Tapi bila dia sembuh balik, dia menyesal kan, dia dah bersumpah ni, nak bersumpah dah nak pukul isteri dia ni kan. Jadi macam mana ni dia, kalau 100 kali pukul memang matilah isterinya ni kan. Tapi isteri dah menjaga dia, cari duit kan. Akhirnya Allah bagi jalan baginya, jalan penyelesaian baginya. Dalam surah As-Sad 44 Allah berfirman, ambil dengan tanganmu seikat jerami, kemudian pukullah isterimu dengannya lah kan. Maknanya jerami itu macam jerami padi lah, kalau sana jerami gandum kan tak kuat kan. Jadi ambil banyak-banyak, pukulkan sekali je lah kan, macam pukul 100 kali jugalah kan, macam pukul 100 kali jugalah. Dia tengok ya, mula dia react, lepas tu dia menyesal. Lepas dia react, dia menyesal kan, dia benar-benar menyesal, dan tapi Allah bagi dia jalan lah kan. Itulah seorang pemimpin kena cermat lah kan, kena cermat bertindak, dia respon ya, bukan react ya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.